Dan bagi mengulas kelulusan RUU Profession Guaman Syari itu, di talian sekarang Presiden Persatuan Peguam Muslim Malaysia, Datuk Zainul Rijal Abu Bakar. Assalamualaikum, Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, baik. Baik, Datuk. Ya. Pertama sekali, ya. Kita ingin mengucapkan tahniah kepada semua pengamal undang-undang dan peguam syari selepas lulusnya RUU petang tadi, Datuk. Okay. Terima kasih. Jadi, ia satu nafas baru buat profession peguam syari. Apa komen, Datuk? Sebenarnya pada hari ini apabila diluluskan rang undang-undang profesi peguam syari, ia adalah satu tanda aras yang tinggi kepada peguam-peguam syari khususnya di wilayah Persatuan. Dan usaha untuk mengadakan satu undang-undang khusus kepada peguam syari ini telah dimulakan sejak lama dulu, kita tahun 85 dimulakan. Dan hari ini kita peguam-peguam syari ini mengecapi kejayaannya untuk mengadakan undang-undang yang khusus ini. Dan ia memberikan satu tanda aras yang baru kepada peguam-peguam syari di wilayah Persatuan khususnya dan di Malaysia secara amnya. Ya, baik Datuk. Selain menjadi satu yang dinanti-nantikan oleh para peguam syari dan pengamal undang-undang, apa kelebihan kepada umat Islam di Malaysia dengan lulusnya RUU ini, Datuk? Ya, bila ada undang-undang yang khas, yang khusus mengawal undang-undang peguam-peguam syari ini, kita akan dapati nanti khidmat mutu ataupun piawaian keperkhidmatan peguam syari ini akan meningkat sebagaimana yang ada di dalam perang undang-undang ini. Untuk menjadi peguam syari ini, contohnya perlu menjalani latihan dalam kamar selama 6 bulan. Kemudian pihak peguam-peguam syari ini juga boleh mengendalikan kes-kes mereka tanpa prejudis, tanpa prasangka, kalau dalam istilah undang-undangnya without fear and favour. Kerana peguam syari ini tidak lagi dikawal oleh contohnya oleh mahkamah, majlis agama dan sebagainya. Jadi apabila ini terlaksana, peguam-peguam syari ini akan dapat melaksanakan perkhidmatan mereka dengan lebih adil, dengan lebih bebas dan juga sejurus dengan itu, ia akan memberikan kebaikan kepada umat Islam kerana mendapat khidmat yang bebas, yang cekap dan juga yang efektif. Jadi Datuk, selepas ini apa tindakan seterusnya? Adakah akan terus dipersembah kepada Majlis Raja-Raja untuk tindakan atau bagaimana? Rang undang-undang peguam syari ini adalah untuk wilayah Persatuan. Dan ia sebelum ia dikubal, dibawa ke Parlimen, ia telah pun mendapat perkenan daripada Yang di-Pertuan Agong. Dan setelah rang undang-undang ini diluluskan, perkenan daripada Yang di-Pertuan Agong perlu diperolehi terlebih dahulu untuk dilaksanakan. Oleh yang demikian, kalau undang-undang ini kita untuk digunakan di wilayah Persatuan, ia tidak perlu perkenan daripada Majlis Raja-Raja. Cukup sekadar Yang di-Pertuan Agong. Tetapi sekiranya ia mahu dijadikan model, undang-undang negeri-negeri lain mahu melaksanakan undang-undang yang sama, maka Sultan bagi negeri-negeri yang berkenaan perlu juga dirujuk dan juga mohon perkenan daripada Sultan masing-masing. Itu yang pertama. Yang kedua, yang lebih penting lagi bagi saya adalah oleh kerana peguam-peguam syari'i ini akan mentadbir guaman syari'i secara sendiri, tidak lagi di bawah majlis agama ataupun bawah mahkamah. Jadi perlu diberikan latihan dan juga pendedahan kepada peguam-peguam syari'i bagi menghadapi pasca RUU peguam profession guaman syari'i ini. Kerana banyak perkara-perkara perlu mereka familiar dan juga lakukan untuk menjadikan profession peguam syari'i ini satu profession yang lebih dihormati dan juga dapat memberikan keadilan kepada klien semualah. Ya, baik. Terima kasih Datuk dan tahniah sekali lagi. Sama-sama. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, itu dia Datuk Zainul Rijal Abu Bakar selaku Presiden Persatuan Peguam Muslim Malaysia berkongsi tentang rang undang-undang profession Guaman Syari'i.